Penyokong Terengganu FC dan Johor Darul Takzim sudah mula memenuhi pekarangan Stadium Nasional Bukit Jalil bagi aksi final Piala Malaysia 2023 malam ini. Perkembangannya kita terus bersama Alif Ashraf Kamano di sana. Silakan Alif. Baik, terima kasih Sahih di Angkasa Puri. Tidak kira apapun masalah yang dihadapi, perlawanan aksi final Piala Malaysia 2023 di antara JDT dan Terengganu FC tetap diteruskan. Dan apa yang dan kalau anda boleh lihat di sebelah saya ini, terdapat kedua-dua penyokong di kedua-dua belah pihak yang turun bagi menyokong pasukan-pasukan yang mereka cintai. Dan di belah kanan saya kini merupakan penyokong daripada Johor Darul Takzim JDT. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Nama penuh bang? Nama saya Ashari bin Obaka. So saya daripada Pasir Gudang, Johor. Okay, baik bang, expectation abang untuk game malam ni daripada side JDT sendiri. Bagaimana abang melihat prestasi daripada permulaan JDT sehinggalah malam final ini? Mungkin abang boleh simpulkan kesimpulannya untuk prestasi semasa JDT. Okay. Pada abang tahun ni merupakan tahun terbaik pada JDT sebab kita tak pernah kalah dalam local punya league. Kita tak pernah kalah dalam FA Cup, kita tak pernah kalah dalam Piala Malaysia. And then saya rasa semua player dia perform very well dalam kita punya ACL. Dan macam yang selalu Estabah selalu cakap, every game adalah final game untuk JDT. So saya rasa hari ini kita akan main sungguh-sungguh dan kita tetap hormat pada Terengganu. Okay, baik bang, kita tahu di atas kertas JDT mempunyai profil ataupun rekod yang cukup baik. Bukan sahaja tahun ini, malah tahun-tahun sebelum ini. Dan untuk abang sendiri, bagaimana abang melihat kesebelasan utama yang akan diturunkan jurulatih Esteban Seluari menentang Terengganu pada malam ni? Okay, pada abang, sebab untuk final ni, semua player semua bebas daripada injuries, bebas daripada pengatungan. So saya rasa Esteban Seluari akan turunkan yang biasa kita punya first 11, starting daripada Shihan, of course kita ada Matt Davis, Jordi, mungkin Shane Lowry dah saya rasa, then Kobe Ong, of course tengah Owan dengan Afiq dan juga Eberty, dan kemudian kanan kiri of course ada Aiman dan Forestieri. Okay, sudah tentu penyokong-penyokong JDT inginkan kemenangan dan mempertahankan gelaran juara itu. Mungkin kemenangan itu untuk abang sendiri, berapa kosong JDT akan menang pada malam ni? Okay, kita memang selalu hormatkan Terengganu sebab biasanya final ni dia lain macam, tapi walau macam mana pun saya rasa JDT akan pulang dengan 3-0. Baik, terima kasih penyokong-penyokong JDT. Dan di sebelah kiri saya pula merupakan penyokong Terengganu. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama penuh bang? Nama saya Muhammad Azhar Abdullah daripada Dungun, Terengganu. Okay, baik bang. Untuk pasukan Terengganu sendiri, kita tahu untuk game-game sebelum ni Terengganu merekodkan perlawanan yang tidak memberang sangat. Tapi untuk pada malam ni, macam JDT, penyokong JDT kata Terengganu punya, kalau final dia punya lain macam. So mungkin expectation game abang untuk game bertemu JDT untuk side Terengganu sendiri. Okey, pertama sekalinya saya ucapkan tahniah kepada pasukan Johor dan juga Terengganu kerana berjaya masuk final. Seperti syarang ulangan lah kan. Okey. Tapi ambil semangat daripada TFC 2 yang kita telah membelasah Johor Bahru. JDT, so mengharapkan abangnya malam ni akan menjadi juara jugalah. Tapi kita menghormati Johor Bahru, tetapi mungkin kelebihan Terengganu dengan keadaan padang yang kita rasa agak teruk, jadi kita mengharapkan Terengganu menang 2-1 lah malam ni. Okey, baik bang, bercakap mengenai kesebelasan utama yang akan diturunkan pasukan Terengganu sendiri, untuk jangkaan abang sendiri bagaimana daripada penjaga gol sehinggalah ke bahagian serangan, expectation abang sendiri untuk kesebelasan utama yang akan diturunkan bagi skuad Terengganu sendiri? Alhamdulillah, semua pemain berada di tahap yang terbaik sekarang. Jadi kita mengharapkan dia orang akan buat yang terbaik lah. Semua pemain buat yang untuk, kerana kalau kita kira Terengganu ni kadang-kadang saja masuk final. So ini adalah peluang yang ada untuk kita membuktikan pada penyokong-penyokong kita dan kepada seluruh rakyat Malaysia adalah Terengganu juga yang terbaik di samping JDT. Baik bang, soalan terakhir abang, harapan abang untuk bukan sahajalah untuk pasukan Terengganu, untuk kesemua yang peminat-peminat pecinta-pecinta bola sepak tanah air, harapan abang untuk bola sepak tanah air sendiri? Kami mengharapkan semua penyokong
menyokong pasukan masing-masing dengan cara yang betul, jaga disiplin. Maklum sajalah dengan cuaca yang sebegini, kita mengharapkan semua penyokong dapat memberi sokongan yang terbaik untuk pasukan. Baik, terima kasih kepada kedua-dua penyokong daripada sebelah kanan saya, Johor Darul Ta'zim dan Terengganu. Ayo sama-sama rakyat Malaysia, kita sama-sama berikan sokongan bagi final aksi Piala Malaysia pada tahun ini. Kita terus saja ke Angkasa Puri. Silakan. Baik Ali, terima kasih.